Program Food for Farline yang telah dilaksanakan bermula 1 April ini telah menyediakan hampir 30,000 bungkus makanan untuk diedarkan kepada barisan hadapan dan golongan yang memerlukan. Program Food Pack Frontliner yang dimulai sejak 1 April hingga 23 April telah mencatatkan purata 23,711 bungkus makanan telah diedarkan, manakala 5,744 bungkus makanan pula telah didistribusi sempena program Pack Ramadan yang dilaksanakan pada 24 April hingga ke hari ini. Bungkusan makanan ini akan dihantar oleh APM dibantu rela kepada barisan hadapan seperti polis, hospital, klinik kesihatan, APM, rela dan turut tidak dilupakan ialah golongan gelandangan. Program ini merupakan cetusan idea anggota APM Langkawi yang ingin menyediakan makanan kepada frontliner pada hari tertentu, dan idea ini diangkat apabila Pusat Khidmat Parlimen Langkawi bersetuju untuk menampung semua perbelanjaan barang keperluan memasak sepanjang fasa PKP. Terdapat juga NGO, syarikat swasta dan persendirian turut juga memberikan keperluan barangan memasak seperti beras, gula, susu, krema dan lain-lain. Program Food for Frontliner ini dijangka akan tamat seiring dengan tempoh Perintah Kawalan Pergerakan.